Baik, saudara, seterusnya kita berlintas langsung ke Perak bersama rakan tugas Muhammad Nasriq Muhammad Nisharah. Silakan, Nasriq. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Kerajaan Negeri Perak mengumumkan kelulusan rizab tanah seluas 14,000 hektar tanah bagi kawasan rayau dan penempatan orang asli di seluruh negeri ini. Menurut Menteri Besar Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu, kerajaan kini dalam usaha memohon kelulusan tambahan tanah rizab seluas 6,000 hektar lagi bagi tujuan tersebut. Tambah beliau, proses penambahan keluasan kawasan tersebut bakal melibatkan 27 kawasan orang asli di Perak. Dan ini akan meletakkan negeri Perak sebagai negeri yang merizabkan tanah yang paling luas di kalangan semua negeri di dalam Malaysia, khas untuk dijadikan kawasan rayau dan penempatan bagi kaum orang asli. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan sambutan Hari Orang Asal 2019 bertemakan memperkasakan bahasa dan budaya orang asli di Dewan Merdeka Tapah. Dalam pada itu, Dato' Sri Ahmad Faizal berkata, kerajaan negeri sentiasa komited menaik taraf kehidupan orang asli bagi memastikan golongan minoriti di negeri ini tidak terpinggir. Sementara itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, P. Vidyamurti yang turut hadir di majlis ini menyambut baik usaha Kerajaan Perak dalam memberi pengiktirafan terhadap masyarakat orang asli di negeri itu. Malah inisiatif itu perlu dicontohi semua pihak demi kemajuan dan kesejahteraan golongan minoriti itu. Untuk tujuan tersebut juga, masyarakat orang asli digalak lebih aktif melibatkan diri dalam program-program yang dilaksanakan oleh kerajaan. Kerajaan akan menjalankan pelbagai inisiatif untuk meningkatkan taraf ekonomi masyarakat orang asli ini, dan antara usaha penting yang akan dijalankan ialah untuk melibatkan masyarakat orang asli ini dalam menceburkan diri mereka dalam projek-projek keusahawanan dan juga bagi melatih belia masyarakat orang asli dalam TVET, latihan TVET dan sebagainya. Komitmen Majlis Daerah Kampar MBK dalam usaha memantapkan sistem pengurusan keselamatan dan kesihatan pekerjaannya menerima pengiktirafan pensijilan ISO 45001-2018. Pengiktirafan oleh Majlis Negara bagi Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan NIOSH itu telah meletakkan MBK kepada standardnya yang tersendiri. Yang dipertua MDK Khairul Amir Mohd Zubir berkata, kejayaan itu menjadi tanda aras yang perlu dicontohi agensi kerajaan lain dalam meningkatkan sistem keselamatan dan kesihatan pekerjaan di organisasi mereka. Apabila kita melancarkan saja 45001 ini untuk dilaksanakan, kita dapat pemerhatian daripada semua pihak, maknanya daripada pihak pekerja dan juga pihak majikan, yang mana kita sama-sama sendiri untuk memastikan kita dapat mempertingkatkan keselamatan di tempat bekerja kita sendiri. Dan apa yang lebih penting, kita sendiri yang mencari apakah keselamatan-keselamatan di tapak ataupun di tempat kerja sendiri itu yang perlu kita ambil tindakan. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas Majlis Perhimpunan Anggota dan Majlis Pengiktirafan Pensijilan ISO 45001-2018 di Kampar. Sijil disampaikan ahli lembaga pengarah NIOSH pensijilan Nek Hasbi Fati Nek Husin Fati. Sebanyak 9 fokus utama yang terkandung dalam pensijilan ISO 45001-2018 itu antaranya merangkumi kawalan vektor, lanskap, kejuruteraan, teknologi, pentadbiran perancangan bandar dan perkhidmatan. Sekian fokus berita dari Perak untuk N5 hari ini. Kembali semula kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Salam hormat. Baik, terima kasih Nasriq langsung dari Perak.